Selamat malam, salam sejahtera. Berita terkini daripada PRN Melaka. Keputusan terkini setakat pukul 8.02 malam, Barisan Nasional sedang mendahului dengan 4 kerusi, diikuti rapat oleh Pakatan Harapan dengan 3 kerusi. Barisan Nasional memenangi 4 kerusi daripada UMNO, manakala Pakatan Harapan 3 daripada DAP. Dan yang menyedihkan, Perikatan Nasional masih kekal dengan 0 kemenangan kerusi. Sekian dulu update terkini keputusan PRN Melaka. Kita jumpa lagi. Bye-bye.